Saya pun mencari antaranya saya telah dapat dalam University of Toronto US. Itu dipanggil sebagai The Book of David. The Book of David eh. Kalau tuan-tuan tengok dalam The Book of David, kan eh, dia ditulis dalam bahasa Arab yang telah disimpan di dalam arkid khas ataupun dipanggil sebagai Nalis Institute disimpan dalam analis ditulis dalam bahasa Arab tidak ditulis dalam tidak ditulis dalam bahasa Aramaik ataupun bahasa Ibrani sebagaimana yang diwar-warkan uh, itu yang masalahnya kalau mereka ini tidak mengkaji jadi tuan-tuan kitab-kitab mereka kalau kita baca semuanya tiada penghujung tak ada penghujung dia tergantung cerita dia semua tergantung dan mereka cuba buat untuk menyambung dengan menggunakan Dengan menggunakan ilham mereka sendiri ha, Itu yang dikatakan suara-suara pester ni Menggunakan ilham mereka sendiri Sebab apa? Kitab mereka itu terhenti Dan sambungan dia Kalau kita baca The Red Letter Bible eh Dia punya sambungan dia terletak pada Quran. Segala penjelasan Dan segala penjelasan berkaitan dengan apa nama cerita-cerita yang tergantung dalam kitab mereka ini semua ada dalam Al-Quran. Kalau kita nak ambil kitab mereka kita letakkan sebagai sebagaimana yang pastor tu cakap sebagai the orang kata apa the holy scripture. Dalam kitab Bible dia tidak menerangkan tentang ilmu sains. Tidak tidak menerangkan tentang ilmu-ilmu apa nama ni maths med dan sebagainya. Dia lebih kepada perjanjian. Dia lebih kepada perjanjian dan juga pemerintahan. Ha, nah, dia lebih daripada perjanjian dan juga pemerintahan. Dia tak ada ilmu-ilmu saintifik dan sebagainya. Jadi kita tidak boleh meletakkan bahawa Bible ni adalah the, the Holy Scripture. And, ha, uh, apa tajuk Bible tulisan tak? Uh, uh, Peter Snow dia tak tulis dia tak tulis Bible. Dia tulis satu buku berdasarkan tamu, uh, dia cerita dia berdasarkan tamadun asal manusia. Ha, uh, jadi buku ni tak ada adalah buku ni telah di di ban oleh British Institute bahawa tidak boleh dikeluarkan. Uh, dan salah seorang daripada rakan dia, rakan dia nama Uh, kalau tuan-tuan tengok dia kena tangkap dia kena tangkap kerana telah mengeluarkan satu peta British pada kurun ke-15 apa nama dia saya dah lupa dah ah. Huh? Ah uh, Peter Blakewood, uh, Peter Blakewood ah, uh, Peter Blakewood uh, telah ditangkap. Kononnya telah mencuri satu peta, mengoyak satu peta. Uh, Peter Blakewood uh, dia ditangkap. Dia seorang pesarah dalam ekologi. Tuan-tuan uh, boleh baca, buku dia semua kena rejected ah, uh. buku dia semua kena rejected. Yang tinggal hanyalah satu buku yang berkaitan dengan The Gardener. Yang lain semua kena rejected. Saya sempat download dua ataupun tiga buku dia. Uh. Uh, kalau tuan-tuan baca buku dia tuan-tuan akan tahu Nah, uh, kalau tuan-tuan baca buku dia tuan-tuan akan tahu bahawa bahawa orang kata apa bahasa yang pertama di dunia adalah bahasa Arab dan mereka telah mengubah mengubah mengikut orang kata apa uh, kepercayaan uh, kepercayaan Greek kuno uh, itu yang saya kata tu perkataan, perkataan Jesus tu perkataan Jesus tu datang daripada kura ataupun dipanggil sebagai tortoise tuan-tuan uh, tak percaya tuan-tuan pergi translate lah tuan-tuan pergi translate tortoise tuan-tuan translate ke dalam bahasa ke dalam bahasa Greece, tuan-tuan akan dapat dia akan keluar Yesus dan juga Yahweh yang saya dedahkan dahulu lah. Ha, yang saya dedahkan dahulu. Dan, dan kebanyakan mereka ni, antara budak-budak tadi tu, kita jangan kecam. kita jangan kecam, tetapi apa yang penting bagi mereka adalah untuk menjelaskan. Sebab saya pernah jumpa tuan-tuan eh, golongan ni. Saya pernah masuk, ha, dia pernah cuba close saya. Ha, dia pernah kata kat saya, semua agama ni sama. Saya kata kat dia, mana? Mana pembuktian bahawa semua agama ni sama? Okey, diambil lah. Diambil satu tulisan dia ambil tulisan dia tulis dalam bahasa rumi ni saya pernah terangkan dulu ha. dia ambil Quran uh, Injil zabur, Zabur dengan Taurat dia garis. dia kata nampak tak berbentuk kunci inilah yang kunci uh, kunci ke syurga kan uh, ini yang mengatakan semua agama sama saya kata ada satu soalan ni saya tanya dia adakah semua kitab ini ditulis dalam bahasa rumi Lepas tu yang seorang penceramah tu dia kata kat saya uh, kitab semua tak tulis dalam bahasa rumi. Jadi bagaimanakah tuan boleh menggariskan semua perkataan ni guna bahasa rumi? Saya nak tengok tuan ambil dalam bahasa dia. Kalau kata Zabur dan Taurat ini dalam bahasa Sanskrit lama, tuan, -tuan tulis uh, tuan tulis Zabur ini dalam bahasa Sanskrit Taurat ni dalam bahasa Sanskrit. Injil ni tuan-tuan kata dalam bahasa Aramaic. Tuan-tuan tulis dalam bahasa Aramaic. Dan Quran dalam bahasa Arab. Dan cuba garis. Jadi, tak bentuk kunci. Tak boleh buat tuan-tuan. Dia tak boleh buat bagi jadi bentuk kunci. Ha. Di, itu yang memerlukan taraf pemikiran kita untuk melangkaui mereka ni. Ha. Jadi orang kata apa? Ha. Jadi orang kata itu edak. Eh, itu berdasarkan pengalaman eh, Abang Syukur Muhammad. Itu yang mengatakan semua agama sama. Saya pernah jumpa dengan grup-grup ni. dan orang-orang yang mereka tarik untuk masuk bersama dengan mereka ini mengalami kecelaruan fikiran. Antaranya disebabkan tekanan. Antaranya disebabkan depression. Jadi kita perlu tarik mereka ini untuk memberi penerangan yang khusus pada mereka ni. Ha, maksudnya kita tak payah nak kecam. Tak perlu nak share-share video. Kita kecam dia tapi kita kena pergi cari dia. Ha, insya Allah tuan kalau kita pergi cari dia, kita tarik dia, kita tanya apa ni yang dia bercelaru dan apa yang dia bercelaru tetapi banyak di antara mereka ini mereka akan jawab mereka merasakan apabila mereka susah Tuhan tidak membantu mereka. Ha ah, saya berani garantilah sebab benda ni pengalaman antaranya adalah uh, kenapa pelacur-pelacur banyak convert kepada agama Kristian. Sebab dia telah dipaksa melacur dan pada masa yang sama dia menganggap bahawa diri dia ni tidak bermakna dan Tuhan tidak menolong dia. Jadi salah satu agama dia ni adalah Kristian kerana uh, diberitahu oleh pastor pastor bahawa Jesus telah pun mengorban nyawanya di salib untuk mencuci dosa-dosa depa -dosa, -dosa ni semua. Jadi dia, dia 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 masuk kepada agama Kristian. Kan itu yang jadi masalahnya. Kan. Saya nak tanya adakah Yahudi ni dah kaji bab Islam ni dah berkurun lamanya betul ke kan? cuba Syafiq jelaskan antara uh, uh, antara salah satunya Yahudi kaji ni. Mereka memang kaji tentang Islam kalau tidak depa takkan dapat teknologi. Kan segala mak nenek ilmu semuanya bermula pada ilmuan Islam antaranya uh, kawariz, apa nama matematik uh, apa nama Lepas tu Ibn Sina Ibn Khaldun, semuanya bermula daripada ilmuan Islam. And bermula daripada ilmuan ilmu Islam. Tuan-tuan boleh tengok satu debat yang telah dibuat oleh Mehdi Hassan di University of Oxford yang menerangkan tentang apa nama ni ilmuan Islam bagaimana boleh tersebar ke seluruh dunia. Dia ada dalam debat dah. Tuan-tuan boleh tengok. Uh. And, uh. Eh, apa kena mengena dengan PPBM? Eh? Saya tak ada kena mengena dengan parti. Ini adalah tentang seorang yang kini hari viral Nama dia tak silap siya Nama dia apa tadi tahu Mus ke apa nama dia tak silap siya dan dia dia telah pun apa nama dia telah pun mengaku bahawa dia adalah seorang pester. Kan dia seorang pester tapi saya rasa level dia tak sampai lagi pester. Cara dia cakap pun kita tahu dia tak sampai level-level pester lagi. Cuma dia ni mengalami kecelaruan yang dia nak balas dendam, nak nak pay back to the agama Islam. Ini jadi masalahnya. Jadi dia perlu tok tok guru ni ataupun tuan-tuan semua untuk bawa dia pergi jumpa dengan tok tok guru ni kan untuk untuk cuci minda dia. Kadang-kadang dia kena sihir. Kalau kena sihir boleh bawa pergi jumpa Tok Singa ataupun Khalid Albalik. eh. Kan bagi cuci sikit clear otak dia. Kena Kan kena cari dia duduk di mana? Pi kidnap ke mana? Eh. bawa pi bagi settle sat. Eh. Kan uh, bawa pi bagi settle sat. Eh. Sebab apa tuan-tuan? Uh, yang yang melindungi kita adalah Perlembagaan Persekutuan 1957. Sebab apa di dalam uh, di dalam Malaysia agama lain tidak boleh disebarkan secara meluas. Ha, tak kira lah dia pastor ke apa ke. Dia tak boleh buat video untuk nak sebarkan agama dia di dalam Malaysia. Tak boleh. Dia boleh mengamalkan agama dia tetapi dia tidak boleh disebarkan di kalangan umat Islam. Ha, itu yang pertama yang, yang ada dalam perlembagaan. Jadi itu telah pun melindungi kita untuk ambil tindakan ke atas dia. Ha, untuk ambil tindakan ke atas dia untuk bagi clear sikit otak dia. Ha, otak dia mungkin mungkin berselaru uh, uh, otak dia mungkin berserabut kan ha uh, adanya Islam tapi tak kenal Tuhan macam mana ni Tuhan? hak tu tak apa kita slow-slow sikit hak Islam ni kan dia ada orang Islam yang tak practicing Islam ramai pun kan dia hanya sekadar Islam je tapi dia tak practicing Islam tapi tak apa hak tu kita dapat slow-slow tapi bagi mereka hak yang terkeluar tu ni kita kasihan kepada sahabat kita kan sahabat kita yang terkeluar dan uh, yang terkeluar orang kata apa daripada uh, daripada simpang ni kita nak kena tarik dia balik kan sebab apa yang saya tahulah kan um, yang saya tahu mereka ini terkeluar kerana terlebih mengkaji kan antaranya adalah kerana terlebih mengkaji dan yang kedua nya adalah kerana tak ada tok guru dia kaji dia belajar kan uh, <coughs> dia belajar berkenaan dengan perbezaan agama tapi dia tak ada guide And bila dia tak ada guide tu yang jadi masalahnya tu. And uh, bila dia tak ada guide tu yang jadi masalahnya. And, <coughs> budak tu Freemason dengan cerita. Tak kira lah kalau Freemason ni mungkin dia ter terlampau tak dengan sign. Tetapi kita dapat clear otak dia. And, uh, sebab apa? Teori sign dia tu tidak dapat membuktikan pun Al-Quran. <coughs> teori sign dia tu tidak dapat membuktikan pun boleh lawan dengan dengan Al-Quran. Sebab apa? Al-Quran telah menerangkan semua teori yang yang mereka pakai. And, uh, <coughs> semua teori yang mereka pakai. Dan kita dapat kita dapat counter depa balik sebagai contohnya darwinian teori ha, darwinian depa kata okey manusia asalnya daripada evolusi monyet kita tanya dia balik jadi siapakah yang menjadikan monyet alfa ni sekiranya manusia ni evolve daripada monyet siapakah yang menjadikan monyet yang alfa yang menyebabkan monyet ni konkat dengan monyet ni dapat monyet ni kan ha, ha, siapa yang menjadikan monyet yang untuk dikonkat tu ha, jadi dia tidak dapat jawab ha, dia tak dapat jawab macam tu juga dengan teori big bang ha, macam tu juga dengan dengan teori big bang kalau kita tanya dia siapa? Okey, sekarang ni bumi terjadi akibat daripada letupan. Haan, jadi siapa yang menjadi letupan tu? Kan? Jadi dia tak boleh nak jawab, kan? Ha. Ah. Ah. Suka tengok awak borak bab perlembagaan. Suka ayat yang kalau boleh buka hijab-hijab hijab orang-orang. Kalau dapat tengok betapa payahnya nak mereka mayat berkembangan, ayat mata bercucuran. You are the best. Okey. Ha, jadi itu yang kita perlu tahu. Sebab di dalam perlembagaan tuan-tuan. Eh? jadi apa yang dia buat ni telah salah pun daripada sudut undang-undang. Yang pertamanya adalah di dalam perkara sebelah tak silap saya. Kebebasan bab agama. Agama-agama lain boleh mengamalkan anutan agama mereka. Tak ada masalah daripada sudut perlembagaan. Tetapi, tidak boleh disebarkan di kalangan umat Islam. Itu terang daripada sudut perlembagaan. Dan itu terang daripada sudut perlembagaan. Dia tak boleh di dalam negara Malaysia ni, dia tak boleh menyebarkan agama Kristian ke, dia tidak boleh menyebarkan agama apa nama Hinduism ataupun Buddhism kepada orang yang beragama Islam. Itu terang daripada sudut perlembagaan. Ini mana boleh? Dan tiba-tiba dia nak buat live, dia nak claim kata dia pastor. Dan dan di mana pula dia tukar agama? Kita nak tahu di mana dia tukar agama sebab di Malaysia tidak membenarkan. Dan tidak membenarkan kan seseorang Islam itu tukang agama jika tidak melalui mahkamah syariah. And, jadi kalau dia kata dia telah pun melalui mahkamah sivil, kita boleh kata dekat dia and, di dalam perkara 1211A, mahkamah sivil ataupun mahkamah apa-apa pun dalam dalam perkara satu tidak boleh overlap kuasa mahkamah syariah. Kan. Ha. Uh, <coughs> itu yang kita perlu tahu. Apa FB budak tu? Ada siapa-siapa tahu? Ya, yeah, kita kena cari dia. Kita kena cari dia, kena basuh balik otak dia. Jangan kita kecam dia. ah ha, jangan kita kecam dia nak bunuh dia. Ha, kan apa nama ni? Dia ni darah dia. Siapa kita untuk untuk kita untuk kita menilai diri dia. Sebab tu orang dia akan termakin tersesat. Sebab apa? Dia sepatutnya mendapat pertolongan sebab Islam ni adalah jalan penyelamat tetapi kita duk rasa diri kita baguih. kan tapi sebenarnya kita tak suluh diri kita meninggalkan solat walaupun satu waktu dikira kafir nyata tetapi kita pun solat pun tunggal langgang kan solat pun tunggal langgang lepas tu kita duk kira nak hukum orang kan kita duk kira nak hukum orang itu masalahnya kan kan it, itu masalahnya kan yeah. jadi kita jangan duk kecam dia kita jangan duk kata darah dia halal lah kan kita jangan duk kata orang kata apa Aa, kita jangan nak kata apa nama ni kita boleh nak bunuh dia lah sebagainya tu tak perlu tuan-tuan. Yang perlu adalah kita menyelamatkan dia. Islam adalah jalan the savior ataupun jalan penyelamat, penyelamatan. Kita nak selamatkan dia daripada dia orang kata apa mati dalam kekafiran. Aa, itu yang paling penting. Kan? Amin asyad, fi nak tanya sikit silakan. Kalam Amin Bro dah makan ke belum? Jangan panggil saya bro lah. Bro ni adalah selalunya digunakan oleh Freemason kepada mereka punya ahli majlis, apa nama, ahli majlis tertinggi. Itu dipanggil sebagai W bro. Jangan respect saya. Saya tak ada apa-apa pun tuan-tuan. Eh? Saya tak ada apa-apa pun. Saya hanya insan yang biasa. Mana soalan ni? Saya nak tunggu soalan ni. panggil Tom, tak panggil bro. Ya, anak-anak nak sandang anak -anak, anak -anak, telefon, eh. Jatuh pulak lah. Okey tuan-tuan, apa yang perlu kita buat hari ini adalah untuk kita mencari. Kan saya pun dah masukkan dalam grup tok tok guru untuk cari budak ni siapa. Dengar cerita duk di uh, duduk duduk di Terengganu. Kan. Jadi tok uh, di Terengganu ni ramai. Kan ramai apa nama ni tok tok guru para-para ulama. Jadi kita pi kesan ya, kita pi ambil dia. Kan uh, kita pi ambil dia untuk untuk orang kata apa? Uh, untuk kita kita cuci mindset dia. Kan uh, untuk kita selamatkan dia. Kan? Ha, itu yang besarnya. Apa sebab budan tu boleh mutat? Ada orang cakap dia dulu pegawai polis masa duduk di Malaysia. Betul ke tuan? Ha, tak kisahlah. Dia dia mungkin dia stres. Mungkin dia stres. Kan? Mungkin dia stres. Syafiq di Member Freemason, macam mana cara mereka berjumpa sesama sendiri? Okey, Freemason ni dia Memang susahlah di Malaysia pun susah kita nak kan uh, uh, susah kita nak kita nak detect dia orang. Tapi orang Islam yang masuk ke dalam premises ni adalah kerana mereka terkeliru daripada segi teori sains. Jadi kita tak ada masalah tuan-tuan, kita sepatutnya bersyukur kerana di negara Malaysia kita ada Fidas Wong. Kita bawa mamat ni kan pi jumpa dengan Fidah Suang, suruh Fidah Suang cuci dia sebab Fidah Suang ni telah pun diiktiraf, dia telah pun habis pengajian dia dengan Dr. Zakir Naik berdasarkan kitab pengajian apa nama apa nama perbezaan agama. Jadi dia tahulah macam mana untuk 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 nak counter budak ni. Kan? Ha, macam mana nak counter untuk budak ni? Sepatutnya kita bersyukur lah sebab kita ada anak murid uh, Dr. Zakir Naik di Malaysia ni. Kan? Ha, jadi senang. Jadi senang sebab dia pun uh, dah habis pengajian dia senang. Kita bawa pergi jumpa dengan, dengan Fidaw Suwar kan? Eh. Tau lah nak basuh kepala dia macam mana. Kan? Ha, apa nama ni Fidaw Suwar nak basuh kepala dia macam mana. Jangan kita duk kecam dia. Eh, jangan kita duk kecam dia. Hmm. <coughs> <coughs> Uh. Ramai pun tak ada Masa saya belajar dulu pun ada Masa saya belajar dulu pun ada Ada kontraktor Nama tim dan kontraktor The kontraktor uh, ni Kira tim-tim Illuminati lah <laughs> uh, Jadi kalau saya sebut ni Ramai orang nak kata Saya ni backup Illuminati uh, Jadi mereka ni kebanyakannya uh, Adalah Golongan-golongan uh, yang Menolak kepercayaan, uh, kepercayaan agama Kerana banyak kebanyakannya mereka adalah Budak-budak uh, fizik tiada tiada orang kata apa tiada pengakhiran dia dia terlampau taksub dengan fizik sehingga dia menolak agama itu yang jadi masalahnya yang dalam fizik ni kan kalau kata biologi dia ada last dia ending dia apa benda kan kimia pun dia ada ending dia tapi fizik ni dia tak ada ending jadi dia terlampau taksub dengan fizik ni sampai dia menolak agama itu yang jadi masalahnya kita boleh basuh dia kan kita boleh basuh dia kita tak perlu nak kecam dia kan ha uh. Kita tak perlu nak kecam dia. Jadi kita kena detect tuan kita kena detect budak ni ha, kita kena detect budak ni kan untuk kita cari dia kan. Ha, untuk kita untuk kita cari dia untuk kita basuh pala dia kan untuk basuh pala dia sebab apa kesian kan kesian kepada dia kesian kepada ahli keluarga dia dan kesian kepada pengikut-pengikut dia. Yang mana pengikut-pengikut dia ni mungkin terlampau taksub dengan dia yang tak tahu pang ujung pangkai dan akhirnya tersesat bersama-sama dengan dia. di akhir zaman ni banyak orang tuan jenis-jenis perangai macam ni banyak. Dan kita ni janganlah kita menggunakan sesuatu ni untuk menghukum menghukum dia. Kita kena berpandang pada diri kita sendiri. Kita pun tak baik mana pun. kita pun buat banyak benda-benda yang haknya yang teruk pun. Jadi kita kena, kita kena orang kata apa, uh, melihat pada diri kita sendiri. Dan kita kena tengok budak ni sebagai satu benda yang kita kasihan kepada dia. Uh, bukan kita nak gunakan uh, video dia untuk kita buat duit YouTube. Uh, bukan kita nak gunakan untuk kita viralkan dok. Tapi kita akan gunakan untuk kita selamatkan dia. Uh, itu yang perlu ni. Kan uh, budak mana Syafiq? Saya orang Terengganu. Ada cuba tengok uh. ada orang share tadi nama nama FB dia. Kan uh, ada nama FB Ramai yang murtad dalam Malaysia ni Tapi mereka tak menunjukkan diri Itu yang kita perlu kesan eh? And Itu yang perlu kita kuat kuasakan Sebab di dalam perlembagaan jelas Sebab itu kita menghalang Daripada penyebaran agama lain Di kalangan umat Islam Sebab itu kita kena detect And Sebab itu kita kena kena detect sebab apa ada di dalam perlembagaan kebebasan beragama mereka tidak boleh menyebarkan sebarang doktrin ataupun artikel kepada orang-orang Islam sebab tu apabila tuan-tuan kan nampak seorang paderi ataupun siapa-siapalah pester dan sebagainya menyebarkan buku-buku Bible di kalangan kampung-kampung tuan-tuan kan? di taman-taman tuan-tuan kan? jangan ambil jangan ambil video tetapi tuan-tuan ambil sekali dengan pester tu Ikat dia bawa pi balai Sebab dalam kanun prosedur jenayah Bahagian tangkapan Mana-mana orang Penghulu kampung ataupun orang awam Boleh membuat tangkapan jika dia merasakan Seseorang itu telah pun melanggar apa nama ni undang-undang negara dia boleh tuan-tuan boleh tangkap tuan-tuan boleh tangkap tapi tuan-tuan janganlah cepuk dia janganlah cepuk dia jadi bila cepuk dia pun kata Islam ini adalah satu agama kekerasan tuan-tuan bawa dia ke balai sekali dengan bahan bukti sekali dengan bible yang disebarkan sekali dengan artikel ataupun doktrin yang yang disebarkan tuan-tuan buat report di bawah perkara 11 tak silap saya perlembagaan persekutuan 19 di mana agama-agama lain bebas untuk mengamalkan agama mereka tetapi tidak boleh menyebarkan sebarang doktrin ataupun artikel di kalangan umat Islam. Itu jelas. tuan bawa pibat, report terus. Kan, bawa dia akan dikenakan tindakan. Kan, di bawah Perlembagaan Persekutuan 1957 kerana telah pun uh, apa nama melanggar per Perlembagaan Persekutuan 1957. Itu yang kita kena tahu. Kan, jangan kita duk pi ambil video je, ambil video tak guna. <laughs> ambil video je tak guna. Kita rampas semua doktrin-doktrin. Kan, -doktrin, uh, kita rampas semua doktrin-doktrin, kita rampas semua artikel-artikel yang dia bawa tu yang dia sebarkan di di tempat orang Islam di kediaman orang Islam lah tak kira lah di flat orang Islam ke di kam, di kampung orang Islam ke di taman orang Islam ke tu bawa dia terus ke balai dan buat report di bawah perkara sebelah iaitu kebebasan beragama di mana dalam perkara sebelah telah pun menyebut eh dengan jelas bahawa agama lain boleh diamalkan dan eh, di persekutuan tetapi tidak boleh disebarkan sebarang artikel ataupun doktrin di kalangan umat Islam. And, uh, itu itu adalah jelas. And, itu adalah jelas. And, uh, jadi jadi uh, apa nama ni tuan boleh ambil tindakan untuk kita untuk kita sekat daripada penyebaran agama dan orang yang kalau ada orang yang live yang tengok apa nama ni live dia ni yang kata kita resis, kita bukan resis dan di dalam perlembagaan menyebut anda boleh sebarkan di kalangan di kalangan anda Kan, tak ada masalah apa. Nak buat nak beramal, nak buat chess tak ada masalah apa. Perlembagaan tidak tidak menghalang tetapi anda kena menghormati majoriti umat Islam. Sebab apa? Dengan tindakan menyebarkan di kalangan umat Islam ini boleh mendatangkan apa nama ni perpecahan perpaduan. Sebab di negara di negara Malaysia adalah majoriti umat Islam. Ah ha, di dan di mana-mana negara pun, ah ha, di mana-mana negara pun kena open minded lah kalau di India. Adakah kita boleh menyebarkan agama Islam di di India? India mengiktiraf agama Hindu sebagai agama Agama mereka Sama juga di China Di China mengiktiraf agama Buddha Sebagai agama mereka Dan juga di Filipina Mengiktiraf agama Kristian Sebagai agama mereka Dan di Malaysia mengiktiraf agama Islam Sebagai agama negara ha, Jadi kena menghormati Apa yang ada di dalam Perlembagaan Persekutuan Kerana ini negara Islam Dan majoritinya adalah umat Islam Supaya tidak berlaku perpecahan perpaduan. Nak sebarkan boleh di kalangan kamu sendiri tetapi tidak boleh sebarkan di kalangan umat Islam kerana dia boleh mencetuskan satu apa nama ni perpecahan perpaduan dan boleh mencetuskan kebencian agama. Dan itu yang kita tak nak. Dan uh, disebabkan itulah kita mengambil tindakan, kita tangkap mereka-mereka Uh, tak boleh tuan-tuan <tuk tangan> tak boleh itu yang kita kena faham daripada sudut perlembagaan. Uh, jadi tuan-tuan tak perlu nak ambil video. Dia banyak yang berlaku hari ini adalah tuan-tuan bila nampak paderi-paderi piduk sebar Bible apa semua ambil video. Tak guna pakat dengan kawan 2 3 orang ni tak salah tuan-tuan. Ni merujuk kepada kanun prosedur jenayah jenayah cara-cara penangkapan. Tak salah. Tuan-tuan tidak melanggar apa-apa undang-undang pun. Tuan-tuan bawa pakat 2 3 orang kawan tangkap paderi tu, bawa pi balai buat report, jangan pukul dia. Jangan pukul dia. Saya pesan. Jangan pukul dia. Tangkap dia tak apa. Kalau dia melawan boleh ikat. Sebab itu ada dalam kanun prosedur jenayah. Dan bawa dia ke balai berdekatan bersama dengan bukti-bukti. Buat report di bawah perkara sebelah. Kerana dia cuba menyebarkan artikel dan doktrin kepada orang yang beragama Islam. Ha, uh, itu satu kesalahan. Dan, ha, uh, itu berkenaan dengan isu penyebaran agama ni tuan-tuan eh uh, tu yang kita kena faham perlembagaan kalau kita tak faham perlembagaan uh, masalahnya kita tak dapat nak protect agama Islam dan makin ramai orang Islam yang akan murtad ha huh, sebab apa sebab apa kita tidak kita tidak kita duk sembang pasal uh, negara Islam kita duk sembang pasal tapi kita tidak menggunakan perlembagaan sebagai senjata kita And ada baru-baru ni orang kata perlembagaan ni adalah perlembagaan Yahudi siapa pergi bagi tahu dia pun saya tak tahu kan ha huh. <tuh> Siapa yang bagi tahu dia pun saya tak tahu. Ha, jadi tuan-tuan kena tahu ah ha, yang saya sebut tadi kanun prosedur jenayah. Sik apa saya dah lupa. Tuan-tuan bercari -tuan tentang cara-cara penangkapan. Tuan-tuan ha, tuan -tuan tentang cara-cara penangkapan dia ada sebut di situ. Mana-mana ha, mana -mana orang. Mana-mana ha, orang ni min semua orang lah. And, penghulu dan juga anggota polis boleh membuat tangkapan. Ha. And, ha. <tuh> Bukan MA69 lah. Ha. MA63 Abang Indra Putra. MA63 Malaysia Agreement 1963 kan uh, <coughs> saya pertahankan MA63 dulu sebab ni lah kan sebab mereka cuba untuk membuang perkara 31 tu membuang perkara 31 Islam adalah agama negara kan uh, tapi tak apalah dia pernah buang buanglah dia Aku kubur esok kan ramai ramai kita hidup untuk mati Ha, kita hidup untuk mati. Kita tahu dah bukan sebab COVID-19 je kita mati. Hari ni orang duduk berkurung dalam rumah. Konon-kononnya oh takut nak keluar di rumah. dan Takut nak keluar rumah, takut kena COVID-19 mati. Dia tak tahu dia duduk dalam rumah tak semayang. Tiba-tiba Tuhan boleh ambil nyawa dia, mati macam tu juga. And, mati macam tu juga. Mati ni bila-bila boleh mati. Saya tengah duduk cakap dengan tuan-tuan ni, tiba-tiba malaikat mau matahari nyawa pun mati. Mati secara live. Ha, mati. Siapa pun akan mati. Jadi kita hidup untuk mati. Ha, kita hidup untuk mati. Sebab dunia ni sementara. Bila-bila masa ya mati. Nah, uh, jadi sepanjang kita hidup ni, kan, hidup ni adalah ujian untuk kita buat apa nama ni amalan. Sebab yang kita nak bawa esok bukannya kita punya darjat, bukannya kita punya pangkat, bukannya kita punya kedudukan, bukannya kita punya duit, bukan kita punya harta. Yang kita nak bawa pi sana esok adalah amalan kita semata-mata. Kan? Amalan kita semata-mata. Jadi hidup untuk mati. Kan? Ha, uh, hidup untuk mati. Jadi kalau nak jumpa dengan tok-tok guru lama lepas ni tak yahlah duk minta doa nak jadi kaya sebab kaya tu tak boleh bawa pi syurga. Eh ha. saya kata kaya tak boleh bawa pi syurga pula sebab kaya tu tak boleh bawa pi mati. Kan mintalah supaya ditempatkan di kalangan para syuhada dan diletakkan di dalam syurga Fidausi. Kan ha tangkapan tanpa waran seksyen 27 KPJ ha kanun prosedur jenayah ha tangkapan tanpa waran seksyen 27 tu ada orang dah bagi ya uh, ha, jadi tak perlu tuan-tuan pun boleh tangkap tuan-tuan pun boleh tangkap kan tangkap je bawa tapi janganlah tangkap pi bola rumah tuan-tuan tak boleh lah macam tu tangkap pi kat balai berdekatan kan ha, tangkap buat pi kat balai berdekatan untuk buat laporan polis sebab rumah tuan-tuan tak boleh buat laporan polis kan kena buat pi ke balai untuk buat laporan uh, <tuh> Islam sendiri berpecah kepada 72 golongan masing-masing mendakwa dialah yang paling benar. Uh, ini kita ada bincangkan semalam di dalam kita punya video call kan. dalam tu saya ajak tuan-tuan untuk masuk dalam grup kita. Kan bila saya ring tuan-tuan tuan-tuan tak mau masuk untuk kita terangkan. Kan apa yang jadi masalahnya hari ini di Malaysia adalah daripada sudut perlembagaan. Sebab di dalam perlembagaan sebab itulah kita minta kepada kerajaan yang ada hari ini untuk memasukkan klausul akidah di dalam perlembagaan. Sebab apa mereka menggunakan Islam Islam ini boleh disebarkan secara meluas. Uh, sebab itulah Radiani Muslim menang. Sebab itulah Syiah menang. Sebab dia tidak meletakkan akidah. Jadi kita perlu letak di dalam Perlembagaan Persekutuan bahawa Islam Islam ini di bawah takrifan. Eh, Islam adalah uh, mestilah merujuk kepada akidah al-sunnah wa jamaah dan juga uh, mazhab apa Syafi'i dan apa-apalah nak letak dalam tu maknanya ada takrifan berkenaan dengan Islam di dalam negara Malaysia. Jadi bila tak ada takrifan berkenaan dengan Islam di dalam negara Malaysia, depa claim dekat situlah bermaknanya Islam boleh disebarkan secara meluas. Jadi kita minta supaya benda ini dimasukkan di dalam RUU untuk pindaan semula perlembagaan meletakkan akidah di dalam perlembagaan. Supaya kita dapat menyekat golongan-golongan seperti Syiah, kita dapat menyekat golongan-golongan golongan-golongan uh, seperti Wahabi, Khadiani dan lain-lain. Uh, sebab tu kita kena ada di dalam perlembagaan takrifan Islam di Malaysia sebab sekarang ni tak ada takrifan and itu yang jadi masalahnya and ha uh... <laughs> saya nak tahu sejarah tembok ratapan tembok ratapan ni benda apa the north wall tu ah the north wall lah di dalam tolong type dalam bahasa Inggeris ah eh. <laughs> tolong type dalam bahasa Inggeris saya tak tahu tembok ratapan ni apa the north wall tu ke apa the king of the north wall tu memang ada kaitan dengan the king of Jews tapi tembok ratapan ni saya tak tahu dalam bahasa Melayu eh. mungkin dalam bahasa Inggeris dia panggil lain. And the king of the north wall ataupun the king of Jews. Itu memang ada dalam sejarah. Tapi tembok ratapan ni saya tak tahu. And ha. Uh. Okey tuan-tuan. Ya, yeah, kita tukar ah. Kita tukar kepada topik yang seterusnya adalah ramai orang yang yang sebenarnya berkata-kata tetapi mereka tidak tahu berkenaan dengan sudut perundangan apa yang dibuat oleh ketua polis Sabah itu adalah sesuatu yang Allah pun melakukan child abuse apa nama child abuse ataupun dipanggil sebagai uh, orang of jungle Sebab apa kewajaran dalam tindakan itu tidak meletakkan seseorang boleh ditampar kepalanya, tidak meletakkan seseorang itu boleh dirotan kepalanya ikut suka. Tidak tidak diletakkan di situ seseorang itu boleh di di orang kata apa dirotan mukanya sesuka hati. Dia adalah sesuatu perkara yang salah. Dia telah menyebarkan video itu dan hampir ditengok oleh semua orang, tetapi orang tidak orang kata apa tidak me, apa orang kata apa tidak apa nama meneliti video tersebut. And yang dia kena, dikenalkan tidakkan kerana dia telah melakukan the, the rule of the jungle And Memanglah dia boleh me, bertindak atas kewajaran yang dia fikirkan perlu Tetapi berdasarkan apa? Berdasarkan pelandasan undang-undang Di mana di dalam perkara 5.1 Perlembagaan telah pun menyebut bahawa Seseorang itu tidak boleh dilucutkan kebebasan dirinya Ataupun nyawanya jika tidak mengikut undang-undang Undang-undang tidak menghalalkan seseorang itu ditampak ataupun dipukul mukanya apa nama sebagaimana di dalam video tersebut tetapi kewajaran yang perlu yang disebut di dalam PKP 2020 itu adalah termasuk di dalam seksyen kesalahan iaitu dia mestilah ditangkap. Kan? Jadi dia memerlukan ke, apa nama kewajaran yang perlu untuk seseorang itu ditangkap bukannya kewajaran yang perlu untuk seseorang itu ditampak mukanya, ditembuk mukanya ataupun di di orang kata apa dirotan mukanya. Itu yang menjadi kesalahan. Ah itu yang orang tak faham. Kan? Bukan kita nak backup seseorang yang salah. Jadi kita tak nak di dalam negara kita Malaysia ini apabila dibenarkan perkara-perkara semenikian, dia akan jadi seperti negara India. Dia akan menjadi the rule of jungle. Lah. Esok hari semua orang boleh kena heret kat jalan. Semua orang boleh kena tampak dekat muka ikut suka. Kita tak mahu macam tu. Sebab negara kita, kita menggunakan keluhuran perlembagaan. Kita meletakkan apa nama ni perlembagaan sebagai undang-undang yang undang-undang yang tertinggi di Malaysia dan apa-apa perkara mestilah mengikutkan lunas-lunas undang-undang dia tidak boleh ikut dia punya rasa hati dia dia tak boleh ikut dia punya rasa apa nama rasa apa nama uh, dia nak bertindak macam mana tak boleh macam tu jadi bila kita meletakkan penguasaan yang berdasarkan emosi maka akan runtuh sistem penguasaan dalam negara tu jadi perlulah diambil tindakan ke atas pegawai tersebut kerana dia telah menggunakan the rule of jungle dia menggunakan the rule of jungle. Uh, jadi telah diletakkan peruntukan undang orang yang melanggar perintah PKP 2020 boleh ditangkap. Tetapi kenapa dia melakukan sesuatu tindakan yang jelas menunjukkan bahawa the rule of jungle. And, itu yang jadi masalah. And, uh, itu yang jadi itu yang jadi masalahnya. And, uh, geram kot mana pun tak boleh nak otan. Geram kot mana pun tak boleh nak otan ha. Jadi itu yang jadi masalahnya tuan-tuan Sebab Malaysia tidak membenarkan perkara itu Ini bukan negara India Ini bukan apa nama Tamil Nadu. Ini Malaysia. Kalau Tamil Nadu tak kisah. anak rotan macam mana pun tak apa. Sebab itu mereka punya pelambakaan tidak menyebut tentang perkara tu. Tetapi di Malaysia kita undang-undang kita menyebut tentang tentang perkara tu. Kewajaran yang perlu adalah tangkapan di bawah KPJ. Seksyen 27 tadi kawan kita dah sebut. And dia boleh ikat dan sebagainya. Bukannya dia boleh pi buat macam tu. Dia akan menunjuk contoh yang tidak baik. Dia menunjukkan contoh yang tidak baik. Itu bukan cara untuk mengajar. Itu adalah cara the rule of jungle ataupun cara kurang hajar. And, uh, Oh ni apa nama Dinding apa dia panggil Yang duduk macam tu tu Aduh saya dah lupa dah Dulu dulu saya duduk kaji lah pasal dinding tu Tapi tak guna lah saya rasa saya nak kaji pasal, pasal dinding tu Untuk apa saya nak kaji pasal dinding tu Sedangkan saya sendiri tak faham kes baik saya kaji pasal Al-Quran daripada saya duk kaji tentang dinding ni apa sebab dalam akidah kita tidak menyebut tentang kita perlu beriman dengan dinding tersebut. Kenapa persoalannya hari ini? Ini persoalan yang perlu saya tanya diri saya lima tahun lepas. Kenapa aku perlu pergi mengkaji dinding aku yang apa nama ni dalam apa nama rukun iman tak ada yang aku duk pi kaji tentang dinding tu buat apa? <laughs> Itu yang perlu saya tanya diri saya lima tahun lepas ha? Ha, Tapi Alhamdulillah lah saya jumpa dengan para-para ulama ni Dia jelas sikit Kenapa kita nak pergi kaji Benda hak tak ada lah dah kita Buang masa Sedangkan kita Sehingga ke hari ni Macam saya hidup 29 tahun Betapa malunya Kerana saya tidak dapat memahami keseluruhan Al-Quran ni Sepatutnya apabila saya dilahirkan di dalam agama Islam saya adalah seseorang yang beragama Islam saya perlu memahami Al-Quran dan uh, uh, apa nama dan sunnah-sunnah Nabi tapi hari ini saya tak faham sirah-sirah Nabi pun saya tak tahu lagi jangan saya gatal duk cari tentang dinding tu buat apa itu yang jadi masalahnya orang-orang kita lepas tu duk pikaji kaji tentang NASA tentang bintang nak jatuh tak mahu jatuh sedangkan banyak perkara lagi hak duk boleh buat hari ini apa nama ni hak mana Posa-posa tinggal dulu pun tak ganti lagi Duk fikir pasal dinding tu Tak guna Buang masa Sebab tak ada lah akidah kita Tak ada pun Nabi suruh pergi kaji dinding tu Mereka nak buat apa And, Ikut suka mereka lah Tu mereka punya ajaran bagi mu agama pergi kaji tentang agama mereka, tentang dinding mereka. Kadangkah kita nak berhajat kat dinding mereka tu? Jadi kalau benda yang tak perlu, tak perlulah kita buat. Ni duk kaji tentang dinding ni, berapa dia punya ukuran dia, ya? berapa kaki persegi, tinggi dia berapa, apa tujuan dinding ni. Tak ada, tak ada function. Tak ada function, tak dapat pahala apa pun. Tak dapat pahala apa pun. Jadi, merugikan usia lagi ada. Kan? Ha. Tu pasal saya komen masa mula-mula tengok video tu, jangan pukul kepala sedikit mana pun budak tu. Ya, membenarkan the rule of jungle. And uh, dan dia pula kan menunjukkan dia punya child abuse tu. <laughs> kita kena tahu uh, tak boleh negara kita tidak membenarkan. Bukan kita bukan kita kita nak menyalahkan tindakan dia, bukan kita nak uh, nak resist terhadap PDRM tak Kita cuma cakap apa yang tindakan yang dibuat oleh ketua polis Sabah itu adalah satu benda yang benda yang perlu. Untuk mencuci nama PDRM supaya orang tak nampak bahawa PDRM ini bertindak sewenang-wenangnya. PDRM ini boleh bertindak ikut suka dia. Nah, uh, jadi mestilah bertindak mengikut lunas-lunas undang-undang. Jadi kita puji tindakan yang dibuat oleh uh, apa nama Ketua Polis Sabah tersebut kerana dia tahu. Dia tahu peranan dia, dia tahu apa yang dibuat itu salah, apa yang tidak salah. And, jadi kepada sesiapa yang uh, dia read the law ataupun dia baca undang-undang dia tahu. And, dia tahu benda ni tak boleh. Ni nampak sangat. Nampak sangat sedangkan hang dah ada kuasa-kuasa menangkap dah cukup besar dah bagi diri hang hang boleh tangkap Hang boleh dakwa dia di dalam mahkamah Tetapi kenapa hang nak menunjukkan bahawa Hang ada kuasa untuk pergi tampak muka orang Hang ada kuasa untuk pergi rotan muka orang Untuk rotan kepala orang sesuka hati Jadi hang nak menunjukkan ego hang kerana hang ada pangkat Dan hang ada kad kuasa Jadi hang boleh buat apa-apa saja ha, Jadi tindakan yang diambil oleh oleh ketua polis Sabah itu Untuk menunjukkan bahawa kad kuasa yang anda pegang itu Untuk anda bertindak mengikut lunah undang-undang Bukan anda boleh ikut bertindak ikut emosi Bukan anda boleh ikut suka bertindak mengikut apa nama ni apa apa nama ni... Orang kata apa? Uh, diri anda sendiri. Ikut suka anda nak buat apa? Sebab kat kuasa yang diamanahkan kepada anda tu... Untuk menjaga undang-undang dalam negara. Jadi, kena bertindak mengikut lendah undang-undang. Tak boleh nak bertindak ikut suka hati. Kan? Uh, betul tu... Tinggal puasa di bulan Ramadan Wajib bayar ha, Itulah daripada duk pergi kaji tentang dinding Dinding Yahudi tu buang masa Sebab tu saya dalam grup saya lah ni Hak masuk teori konspirasi And, uh, Yang masuk teori konspirasi Saya tendang keluar sebab buang masa Sebab saya telah tahu saya telah menghabiskan usia saya meng Mengkaji benda-benda bodoh And, Mengkaji benda-benda bodoh Yang akhirnya merisikokan dia sendiri And, Tak perlu duk kaji Kan, BP lah nak jadi apa pun tu adalah agama apa? Dan yang perlu kita kaji ni adalah ni banyak lagi kitab-kitab ni yang kita tak baca. Kitab kuning, kitab apa lagi. Macam-macam kitab lagi yang ada. Macam-macam kitab lagi yang ada yang kita tak belajar. Sepa kita nak pergi kaji tentang. Ui, panas, panas. KPM diam je isu ni. Uh, dia tak mau ada contradiction ah. Eh. Ah uh, contradiction di antara uh, Ketua Polis Sabah dan juga ke uh, Ketua Polis Negara. <coughs> Macam saya ada kawan yang suka fikir animiti takut kemunculan dajal. Tapi rukun Islam pun tak selesai lagi. Saya bukan nak memandang rendah. Bila tegak, dengan kasar sangat. Ya saya pun dulu duk kaji tentang tu juga. Saya duk kaji tentang tu juga. Ni saya kongsi pengalaman ya. Kalau nak kira pengkajian depa ni tuan-tuan, depa -tuan. banyak beli buku What is animiti. Dia Depa beli buku what is apa nama the fallen saya. Tapi saya kaji sampai teori siapa yang dikeluarkan tu. Antaranya adalah Sigmund Freud, antaranya adalah apa nama ni apa nama dia panggil sebagai Alfred Bayon. Lepas tu siapa lagi eh? Dia ada beberapa orang saintis depa. Yang saya kaji sampai ke tahap macam tu yang saya baca semua buku-buku depan. Tapi saya rasa kenapa aku buat benda bodoh macam tu lah. <laughs> kenapa aku buat benda bodoh macam tu lah. Tapi bila pikir-pikir balik lah. Bila pikir-pikir balik. Bila dah, dah selesai kaji lah. Saya nak beritahu lah. The ending is. Apabila tuan-tuan selesai kaji. Tuan-tuan akan duduk sendiri di dalam bilik. Dan tuan-tuan akan tanya diri tuan-tuan. Kenapa aku pergi kaji benda bodoh macam ni. <laughs> And tuan-tuan akan duduk depan cermin. Tuan-tuan akan tanya diri tuan-tuan. Apa function aku kaji benda ni? Tak ada apa pun. Aku nak jadi glamour kat Facebook nak cerita kata aku tahu lebih. Tak ada function apa, apa pun, tak dapat pahala apa, -apa pun. Tak ada apa, -apa pun yang dapat. <laughs> tak ada apa yang dapat. Dapat kebodohan. Sebab the ending is dia akan nampak diri kita balik bodoh. Sebab apa? Kita dah tahu dah. Semuanya ada cerita dalam Quran. Kenapa kita nak pergi kaji bintang bila bila nak jatuh? Kan? Kenapa kita nak pergi kaji tentang apa nama ni? Tentang bila dajjal nak turun? Sebab Nabi tak suruh kita kaji pun. Kan? Sedangkan sahabat yang tanya Nabi pun, Nabi pun bagi petanda-petanda ya. Nabi pun tak tahu bila specific date. Tapi kita duk pergi nak kaji specific date. Tak ke benda bodoh macam tu. Kan? Lebih baik kita upgrade kita punya iman kita lagi bagus. <coughs> <laughs> saya cuma merasa ingin tahu And sekarang saya dah tahu Itu tak perlu lagi Ya bemek eh? Semoga anda tahu benda tu tak perlu Sebelum anda terlambat eh? And uh... Fik macam mana nak tahu Seseorang tu Joint Limited atau prevention Sebab ada seorang sahabat aku ni Duk sanjung-sanjung mereka dia ada banyak cara lah nak tengok antaranya kalau free ni dia ada dia punya dia punya sijil dia sijil besar enggak besar ni sijil tentang launch tu kan sijil dia punya register launch lepas tu, dia punya pin bulat tu pin bulat dia cerita tentang apa dia pakai di dia punya vest tu yang dia pakai dia punya vest dia ada vest lah satu macam seluar satu bubuh di pinggang satu bubuh di dada lepas tu kat situ dia ada pin kan kalau hak biasa ni dia panggil sebagai apa tu dalam bahasa di dalam bahasa Rom saya dah lupa lah nak kena cari balik tapi tak perlulah nak kaji pasal depa tu <tuh> dajal memang wujud jangan jadi dajal sudahlah kan ha, uh, hang tu pandai sangat ke And saya nak kata Itulah saya kata Saya kata kat diri saya sendiri lah bodoh Kenapa saya nak pergi kaji benda tu semua Saya bukan kata kat orang lain bodoh Saya kata kat diri saya sendiri Bila saya dah kaji benda ni 5 tahun Bukan baru saya kaji Saya nak kaji tentang Tentang mereka ni 5 tahun Jadi bila saya nak kaji-kaji Last sekali the endingnya Bila saya masuk duduk dengan ustaz-ustaz ni Saya tanya diri saya Saya duduk depan cermin Kenapa aku nak pergi kaji benda bodoh macam ni ya? Lah. Tak ada function pun Tak ada function Sebab tu saya pesan Jangan nak buat benda-benda tu semua Tan <tuh> <tuh> Tapi kalau nak ceritakan daripada segi pengajian, memang saya pandai lah sebab saya ada pengiktirafan CCCJ yang menunjukkan bahawa saya pandai. Tetapi kepandaian saya tu tak guna apa, -apa pun. <tihan> tak guna apa, apa pun daripada segi untuk dunia ni guna lah. Tapi untuk akhirat tu tak guna apa, -apa pun. And, uh, tak ada apa pun kosong kan. Kita manusia biasa. And, uh... <tutuh> Kita buka langkah pertahankan perlembagaan negara lagi baik. Di mana sepatutnya Islam diletakkan dan apa cabaran Melayu dan Islam dalam keluhuran perlembagaan. Ya betul, betul, Islam adalah agama negara. Kan? Itu je yang penting. Ya. Eh. Uh, itu yang penting. Kita untuk meletakkan bahawa Islam adalah agama negara. Dan kita mesti mengukuhkan mahkamah syariah. Sebagaimana di dalam perkara 121-1A. Di mana mahkamah-mahkamah persekutuan ataupun mahkamah sivil tidak boleh mencabar kuasa mahkamah syariah. Dan kita mesti mengukuhkan bahawa agama-agama lain bebas untuk mengamalkan agama mereka. Tetapi mereka tidak boleh Agama Islam boleh disebarkan secara meluas Tidak mengira apa nama agama lain eh. Itu yang kita perlu kukuhkan Supaya mereka tahu kedudukan mereka And, Supaya mereka tahu kedudukan mereka uh, Ada orang tengok siap pula ni Malu siap Orang daripada Seri Seri Kembangan Tak boleh sebut nama Asyarakat Live Bahaya nanti makcik dia marah <tuh> Okey tuan-tuan, ada apa lagi? Dan tuan-tuan boleh join saya punya grup VC tuan-tuan eh. Ha, tuan, tuan boleh join saya punya grup VC kami layan semua soalan tetapi apa yang lebih baiknya adalah kita uh, di zaman uh, di zaman uh, di dalam PKP ni kan uh, untuk mengelakkan daripada stres untuk mengelakkan daripada depres uh, kita boleh luahkan macam dekat luar negara tuan-tuan uh, -tuan, eh? dekat luar negara kita ada sesi kursi bulat tu And kalau tuan-tuan tengok dalam banyak-banyak filem luar negeri lah Dalam banyak-banyak filem luar negeri Mereka meluahkan um, Apa nama ni Apa nama ketakutan diri dan sebagainya Dia ada sesi kursi bulat yang mana kita luahkan perasaan kita Dan ada orang tolong uh, Tolong bagi pendapat dan sebagainya Dan kita ada, kita buat benda tu Dalam kita punya, saya punya VC lah Bersama dengan follower dan rakan-rakan uh. Jadi kita buat benda tu tiap-tiap malam Apa-apa uh, topik tuan-tuan uh, boleh masukkan uh, Jadi untuk mengelakkan tuan-tuan daripada Stres dan, dan depress di saat PKP ni kan ha uh. Nasib baik hak rakyat Malaysia dilindungi Kalau macam polis India hara Malaysia ni Tapi nampak rasuah masih lagi tak dapat nak dibendung Masih tak cukup ke undang-undang yang dah ada minta penyerahan Kita ada undang-undang di bawah akta SPRM iaitu 16A dan 17A Iaitu pemberi dan penerima rasuah Tetapi yang masalahnya hari ini adalah Orang tidak berani untuk membuat laporan Seseorang anggota polis itu terlibat dengan rasuah ataupun apa nama ni anggota polis tidak membuat laporan bahawa ada pemberi rasuah terhadapnya tu jadi masalahnya. Jadi kepada rakyat mestilah kan, kalau anda diminta duit eh diminta duit ataupun diminta habuan atas sesuatu anda perlulah membuat apa nama laporan uh, orang kata apa seorang, seorang anggota polis itu telah pun meminta rasuah beranda ada section perundangan di bawah Akta SPRM uh, di bawah 16A dan juga 17A iaitu pemberi dan penerima rasuah. Kan <coughs> Setuju so Fik Biasa dengar UII cakap Ustaz uh, Adra Idrus eh? Biar pi tarikh kiamat tu bila pun Yang penting mantap Akidah dan amal Lebih kurang macam tu Ya betul ya lah Biar lah tarikh kiamat tu bila pun kan? Kan? Eh, jadi bila kita wajib beriman ya? Kita tak wajib kaji pun tarikh tu bila kan? tak, tak dapat pahala pun Kalau kaji tarikh bila <coughs> Apa nama bila kiamat ni Tapi kita wajib beriman Bahawa adanya hari kiamat Kan Haa uh, dia nak tanya sikit, Isa ke mulut tu sengit? Habis tu kalau lembu yang makan rumput mulut sengit, adakah lembu tu Isa Ais? Ha, nah, oh, tu yang kita nak tanya tu, cuba jelaskan adakah lembu yang makan rumput, dia mulut dia sengit? Lembu ni kita tahu dia tak ada garham. Dia tak ada garham, dia ada gigi depan. Jadi bila dia makan rumput, mulut dia sengit. Cuba pergi tanya lembu tu, moh moh, kau Isa ke eh, moh? Ha, kau Isa Ais tak? Ha, nah, oh, cuba pergi tanya lembu. Kalau biasa tengok lembu ke lembu? Biasa tengok lembu. Lembu kan bila dia ada, tak ada garham. Lembu dia tak ada garham. Jadi, bila dia cakap, eh, bila dia jalan lembu, tak cakap. Allah, aku. Bila dia makan, bila dia makan lembu, dia makan rumput, mulut dia jadi macam mana? Mulut dia jadi macam mana? Cengit tu lah, ceng. cuba pergi tanya lembu tu. Lembu saya air lembu? Mana tahu kot lembu zaman lah pandai cotut kan? Eh? Angkat dia belakang, kaki sebelah cotut kan? Eh? Cuba pergi tanya lembu tu lah. Eh? Ha, eh? cotut kan? Eh? Ataupun pergi ambil urine lembu tu buat specimen test tengok kan? Eh? Ah, payah nak layan orang-orang macam ni kan? Eh? Ha. Fik mohon maaf mungkin sensitif Apa yang buat sampai terpesong Alhamdulillah dah ke pangkat jalan Cuma nak tahu mohon maaf Thank you Fik Saya dah jawab dalam live saya yang sebelum ni eh. Yang kena stroke Yang kena stroke mulut sengit kan Anduk tu Pakcik, pakcik contoh pakcik Pakcik tu lempang kan tongkat Hak tanya isyak tu lembu Hak tanya isyak tu lah lembu ha, Aduh masalah betul ni ha, Masalah betul Eh mulut sengit tak sengit dia tengok sampai tara tu. Dia tengok sampai tara sampai tara tu sekali dia punya teliti eh ketelitian dia. Hari tu kata saya pakai gigi palsu. <laughs> eh ha, betul. Kan pasal Jadi dia sebelum buat live ni tuan-tuan, dia kena buat apa tau? Dia kena bawa spesimen, kena bawa semua tak bagi cukup lengkap lah zaman netizen netizen hak pala jingga kan. Kena ada semua spesimen lengkap semua kan baru boleh baru boleh buat live kan. <laughs> Bukan bidang Syafiq. Siapa dia tu? Muhammad Zamri. Bukan lepas tu sesat. Semalam kita ada bincang dalam di dalam VC semalam. Ada, kita ada bincang dalam VC semalam ah. Ha. Ha. Kan memang bukan bidang saya lah. Saya pun ada ambil torik juga. Saya pun ambil ada ambil torik juga. Saya cuma boleh kongsi berkenaan dengan pengalaman uh, pengalaman saya lah. Ha. jadi bila saya ambil torik ni, kita ada salah silah dah. Kita ada sanak-sanak dah. Sampai dia sampai mana? Saya macam saya tunjuk semalam dalam dalam BC ya. Saya tunjuk macam yang TKN Penastrain Suralaya di bawah Syekh share di bawah syekh yang saya ambil ni di bawah syekh uh, syekh Abdullah Mubarak bin Nur Muhammad Abah Hanum ah eh? kan uh, Abah Hanum syekh Abdullah Mubarak uh, syekh Abdullah Muhammad jadi kita tahu di dalam buku dia buku tarikh dia ni dia ada salah silah dah. dia ada 33 33 sanad dia eh? sampai nama yang terakhir tu Syekh Abdullah Sohibu Wafa Tajuddin Arifin radhiyallahu anhu. Ha, jadi dia ada banyak anda boleh tengok ni ya. Eh? Dia ada sampai 33. Tak nampak dia lah. ya, Sekejap, saya angkat Ah, uh, 37. Dia dah sampai 37. Silap lah dah. Okey, jadi... Jadi persoalan yang timbul dalam visi kita semalam lah. Saya tak pandai mana. And, uh, saya tak pandai mana lah Tapi persoalan yang timbul dalam visi semalam saya Berkenaan dengan isu lepat ni Di kalangan orang muda ni Jadi lepat ni Dia sanat dia ni datang pada mana? Dia torik mana? Uh, torik mana yang dia bawa? Sampai hari ni kita tak tahu dia bawa hak mana Dia bawa Roderian Nasir Bandiah ke? Dia bawa Nasir Bandiah ke? Dia bawa torik mana? Dia tak abang. Tetapi yang dia duduk cerita Yang dia duduk cerita adalah Sampai makrifat Sampai tak payah solat dan sebagainya Kita nak tanya juga Mana torik hak dia tak payah solat ni? Kan? Sebab kalau kita tengok pun macam pelik lah kan. Sedangkan Rasulullah sendiri pun solat. Kan? Tapi dia kata di situ celakalah bagi orang yang bersolat. Maknanya tak payah, tak payah solat lah. Ha, jadi kita duduk bincang semalam. Kita kata macam tu sampai bila dia nak perbaiki solat dia. Jadi dia akan celaka sampai bila-bila. Dia akan celaka sampai bila-bila. Maknanya dia kena solat dan memperbaiki solat dia. Ha, nah, jadi dia kata apa nama ni celaka lah bagi orang yang bersolat. Jadi ada ada banyak lah. Ha, jadi kalau kita nak tengok lah tuan-tuan. Torek ni tuan-tuan. Pilah cari tok-tok guru. Ha, cari tok-tok guru. Dia bukannya. Dia tak ada jalan mudah dalam Islam ni. Dia tak ada jalan mudah. Dan tuan-tuan ingat saya duduk jalan torik ni. Saya dah belajar banyak kitab ha? Allah ni bertanya saya dalam BC Pik dah belajar banyak kitab pun saya kata saya nak tergelak ah saya kata saya ni 6 bulan dah duk belajar bab solat Tapi habis kan duk belajar solat ya ini baru ustaz offer ustaz offer dia kata Syafiq mai lepas ni apa nama lepas PKP ni Memang belajar Quran kita duk fikir nak belajar kitab kuning dah aku ni kau dah masuk kitab apa semua ni tak masuk lagi baru <laughs> belajar Quran tu berapa bulan dah start pada bulan 12 hari tu 12 1 2 3 Empat, lima bulan. Baru baru offer. Baru dapat offer belajar Quran. Tapi mereka ni, huh, Baru pergi jumpa lepas tak sampai 2 3 hari belajar makrifat, belajar no, belajar ni kita pun nak heran. Eh hey, tu tok guru mana kan? Tok guru mana hajar sampai tinggi macam tu tak berselewing Tak berselewing Saya ni tuan nak cerita pengalaman lah nak kata tahu jalan ni pun ni tak tahu lah. Saya duk pi ni tuan, -tuan. duk pi zikir lah, duk pi zikir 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 duk pi jumpa baba baba tak pernah ambil apa lagi. Kan? Uh, duk kata kita sifat 20 tak dapat lagi ni. Tak dapat lagi tak dapat dapat lagi. Kan? <laughs> no. baru duk duk ah. Hari-hari ustaz tegur. Hai, bangun subuh. Hai, apa nama jadi imam? Hai, zikir jangan tinggal. Tak masuk lagi. <laughs> tak ada belajar apa-apa lagi. Kan? Ni baru dapat offer. Minggu lepas offer Syafiq. Lepas ni uh, lepas PKP ni Syafiq sedia Quran satu tanya siapa ustaz? Uh, Syafiq masuk untuk belajar Quran. Baru belajar Quran. Ini depa depa pipi, pipi tak ada apa-apa pi jumpa lepas satu malam ah. Tu dah belajar makrifat, hakikat, macam-macam segala ni eh kita pun naik penin kita pun naik penin macam mana bobok ni kan eh, uh, jadi tu kan kita duduk, duduk sembang apa nama ni kita duduk duk sembang dalam apa nama ni kat dalam apa nama kat dalam bisi semalam takut ke apa takut duk ambil tarikat ni takut dia terlekat takut terlekat tuan. oh, takut terlekat uh, saya ni atas pengalaman lah kita bercelaru lama dah 29 tahun ha, uh, jadi bila kita duk ikut ni tak dapat tuan. saya tak dapat banyak pun saya dapat zikir ya saya dapat zikir lepas tu Bak-bak solat tu ya Lepas tu Baru dapat offer untuk Quran kan? <laughs> Jadi tak tahulah Tak tahulah macam mana yang Yang dikatakan pi belajar dengan lepak dia boleh dapat macam-macam Jadi pilah cari hak Tok Guru, Tok Guru Hak Merusyid Ramai Tok Guru Hak Merusyid kan? Kalau belah Kedah ni ada Ada Tok Guru Datuk Zulkifli Lepas tu Tuan Guru siapa lagi Hak duk pokok senar tu Pak Sumit kan? Tu duk ada pergi carilah Duk pergi cari lepat Allah Tak ada orang lain nak pergi cari Kan <laughs> Dengar ustaz cakap yang celaka tu bagi orang yang melambat-lambatkan solat. Tu yang celaka bagi orang yang solat dan mencuri dalam solat lah. Kan? Ha. Ha, ni Abang Khalid Awalik. Solat menurut hadis Nabi SAW. Solu kama ra'aitumu usolli. Solatlah kamu sebagaimana kamu melihat aku solat. Ha, ni semalam Abang Khalid ada dalam bisi tu semalam. Jadi kita jadi pelik. <laughs> Saya dapat dua buku ya tuan dua buku ya. Ah kan? ha, jadi kita duk heran hak ha, pok-pok ni, pi duk mengaji dengan lepak ni, macam-macam mau -macam oh. atas whiteboard tulis tu dia tak sangka punya ni. Ilmu ni naik langit, turun langit, terjun dalam tanah, naik timbul ikut laut. <laughs> macam macam-macam ilmu. Macam-macam kita pun tak faham dia tulis apa ni whiteboard kan. Corner kau ni, Corner kau ni, sat dia bulat kau ni, bulat kau ni. Mamak punya style, kasi bulat sikit, bulat sana ni, sat hantar bang naik langit. Sat dia, hantar naik langit ni. Saya nak cerita mai, saya nak cerita mai. Arifah, Marufud, apa kala mana kita lekat habis semua uh, Jadi, jadi pilah cari Hatuk kuat, betik-betik uh, Lepas uh, Marifah Wajib macam mana Aku tak tahu Adakah Malaysia ni akan sampai ke peringkat Apa nama darurat Darurat lah ni dengan cara whiteboard study Apa nama Study makrifat whiteboard ni Darurat ni tahap darurat lah ni Jadi yang peliknya Ramai budak muda ni Ramai budak muda Hadut PITEC ni jadi dia benda ni dia. Jalan agama ni tak bukan jalan yang mudah. Dia ada dia kena pergi cari tok-tok guru hak mursyid. Kan? kena pergi cari tok-tok guru hak mursyid. Dia bukan boleh belajar dalam YouTube. Hak ni belajar dalam YouTube buat video YouTube bang. Eh I memang buat video YouTube oh, tulis kat whiteboard. Ni dia punya, ni dia punya mamak parpu Dengan rambut dreadlock agak-agak bang. <laughs> Agak-agaklah tok guru rambut dreadlock nak pakai serban lagu mana? <laughs> nak, nak pakai serban lagu mana? Awak tak buat rambut pang eh? Pergi cari tok guru rambut pang tu dia pecacak mai. Ni saya nak cerita Cerita tabak makrifat dengan paku tiga duduk ada atas ni kan baru baru betul <laughs> baru betul tak gugur kan tak pun tak gugur rambut emo orang tarik balik sini celak penuh di sini ni saya nak cerita bab makrifat apa punya orang muda zaman lah. Apa cari tok guru pun. Nei. <tik> Ade, rambut dreadlock sah kan benda wajib. Tak kira lah rambut dreadlock sah kan benda wajib. Kita ada fikir macam mana dia nak lilit serban tu. Takkan dia lilitkan rambut dia. <tik> Takkan dia lilitkan rambut dia. Dia lilit. <tik> keluar ekor jemput yang belakang. Kecil eh keluar macam ekor kura. <tik> Allah. Udah mengetah kau orang. Allah Akbar. Aduh. Simple bro, jumpa depan-depan, lepas tu buat live. Kacau agak kalau buat live seorang-seorang. Kan. <laughs> <And laughs> Jadi saya tak lah jumpa dia biar saya pergi jumpa tok, -tok guru hak mursyid bagus lagi. Biar saya pergi jumpa tok guru hak mursyid bagus lagi. Tak payah belajar whiteboard. <laughs> tak, tak payah belajar whiteboard. Saya belajar whiteboard ni lama dah tuan-tuan. Saya duduk di sekolah menengah dulu belajar whiteboard. Sekolah rendah belajar whiteboard. Sekolah menengah belajar whiteboard. Masuk universiti belajar whiteboard. Saya tak maulah belajar whiteboard ni. Saya nak pergi jumpa depan. Kan. Kan. <laughs> <laughs> <and laughs> Hazwan Azfar dia tukar topik ah. Ha? Kan. <tukar> Tengok lepat pun serabut. Ha, saya, saya pin nak ni ah ha? soalan ni. Soalan ni bagus juga kita pin. Tengok lepat pun serabut macam mana nak jadikan sebagai tok guru kan. tapi ramai. Ramai dia punya pengikut dia Saya tengok jam ke apa Ramai tu lah pengikut dia, dia Torikat lepat <laughs> Torikat lepat and, Torik lepat Zikir lepat tau Zikir lepat-lepat kot lepat, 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 lepat Terbang naik langit tu <laughs> and, Duk lepat, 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 lepat. And, Apa hai apa ni kan Aduh Aduh Aduh, saya tahu macam soalan ni eh. Dah berapa banyak anak bumi yang langgar perlembagaan dengan menghina Islam, raja-raja dan hak Melayu yang dah cukup untuk menghalang mereka dari Malaysia. Kenapa tidak dapat dilaksanakan? Okey. Pelaksanaan pelaksanaan bagi perkara 25 fasal 1A pelanggaran pelanggaran uh, uh, per, per, perlembagaan Persekutuan 1957 iaitu seseorang yang tidak taat dan setia kepada Persekutuan melalui perbuatan atau percakapan. Mestilah diambil oleh kerajaan persekutuan. Iaitu di dalam perkara 27. Ha, keraja kerajaan persekutuan boleh menubuhkan jawatan kuasa untuk menunjukkan kerajaan. Ha, jadi sebab itulah kita perlu mendesak kerajaan yang ada sekarang ni. Untuk mengambil tindakan ke atas mereka ni. Untuk menunjukkan kerajaan mereka di bawah perkara 25.1a. Okey ya. Eh? Jelas tak kan, kat situ? Lepas ada betul tapi dia duk nampak banyak yang tak betul tapi tak tahulah kan. Tapi tak tahulah tapi yang saya tahu saya enam bulan lah tak dapat apa lagi. Hak dia duk cerita di whiteboard tu tapi kira hak Depan ni bagus je lah. Boleh pergi cari Tok Guru lepak dapat banyak lah macam-macam. Kitab macam-macam kita tapi tak tahu kitab apa. And, and dia tak sebut apa nama kitab apa. Dia duk sebut hak dia cerita lah kan. Macam-macam <laughs> dia dapat Kita duk enam bulan tak dapat apa eh Jadi kita jelas tu oh, kepada pengikut-pengikut lepat Macam mana Depan ni banyak yang dapat Haram tu kan Aku tak dapat apa-apa ni Kan <laughs> Bukannya apa. Barulah gentleman. Buat malu je kita sesama Melayu Islam. Don't judge people. Don't judge. Don't judge. Just J-U-D-G-E. Don't judge people. Apa yang tak betul jumpa daripada depan. Kan. Haa. Uh... Buatlah personally. Aku tak belah siapa-siapa. Tak ada. Saya cuma bagi pandangan kalau orang tanya berdasarkan pengalaman. Kan saya kata tadi berdasarkan pengalaman saya. Saya respect lah. Saya tak kisah siapa pengikut lepas tu kira bagus lah. Sebab dia dapat banyak. Sebab mereka dapat banyak. Kita tak dapat apa-apa. Kita baru buat solat dengan Mbak Quran ni. Mereka macam-macam lah. Tinggi gila punya makam. Tak tahu makam apa ni. Tak tahu makam apa ni. Naik langit ke berapa pun Tak tahu lah. Kira-kira hebat. Tak apa lah. Bagus lah. Bagus lah tu. Dah pakat-pakat jadi wali dah ingat ni Kan Kan <laughs> Apa nama Pakat-pakat jadi wali lah Semua geng-geng -gen wali semua ni Jenis tu dia Nek tak tahu Dajak dra apa ni Tapi pakat-pakat wali lah lah Dah sampai tahap Sampai tahap tak semayang ni Semayang apa tak tahu lah kan Wali-wali semua ni ha, Wali pun semayang Tapi dia ni tak tahu Wali pun tak mayang <laughs> Saya pernah belajar dululah tuan-tuan. Tapi saya tak tahulah mungkin ada ustaz-ustaz kat sini boleh tegur lah. Ha? Yang saya tahu syariat, hakikat. Ma'rifat, tarikat ni dia tak boleh terputih, dia tak boleh terpisah satu sama lain ataupun terbatal ilmu. Maknanya dia kena dia kena semua sama. Syariat, hakikat, tarikat, ma'rifat ni dia kena selarah. Dia tak boleh buang syariat, ambil hakikat, buang hakikat, ambil tarikat, buang tarikat, ambil ma'rifat saja tak boleh. Yang saya tahu lah. Kan? Tapi saya tak tahu lah yang tu yang saya dengar-dengar dulu-dulu lah. Tapi saya pun tak ada lah dalam kitab mana tulis. Mungkin ada orang ada ada hadis kat sini. Dulu saya pergi belajar dengan siapa. Tak, tak silap saya. Saya dah lupa dah nama Tok Guru ni. Dia beritahu saya kalau nak ambil ilmu-ilmu ni dia tak boleh terputih. Kan? Dia kena, dia kena semua. Kalau kata terputih salah satu kalau terbatal ilmu. tapi saya tak tahulah. Kan? saya tak tahu mungkin, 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 mungkin lepat cakap lain lah. Hat ni tak tahulah Tok Guru ni tak ada lah. Drag lock. dia biasa-biasa. Dia habak macam tu lah kat saya. Kan? Saya pun terlupa nak cetik dia habak nak apa. Dia ada beritahu saya. Tuan-tuan boleh masuk dalam grup VC kita uh, Grup VC kita selalu 6 orang eh. Eh, Dia sebenarnya boleh ramai lagi ya eh. uh, Seronok tuan-tuan eh. Seronok kita bincang macam-macam tiap-tiap malam And, uh, Kita bincang tiap-tiap malam macam-macam Antaranya semalam eh, kan, boleh tahu-tahu eh, Siapa tahu-tahu kita duduk bincang Kan siapa tahu kita duduk bincang Masa isu lepat malam eh, Dia pasang spy ke apa ni And, yang jadi herannya pokok-pokok yang merapu Dengan fahaman yang pelik-pelik ni Tetap gak ada orang nak percaya Syafiq bantu kerajaan Tak tak pasal pelanggaran Supaya buang kerajaan Bila melanggar pelanggaan Contoh menghina raja-raja uh, Saya lah ni nak habis tu Ilmu agama uh, Saya nak bagi khatam tu uh, Mak saya pun Dia tanya saya Takkan han tak pergi Minta kerja lain Han muda lagi And, takut lagi han tak dapat kerja eh. Saya duk pikir saya jadi sayang tuan, nak tinggal. Saya jadi sayang nak tinggal Ustaz termizi ni sebab saya nak belajar banyak dengan dia. Sebab dia hebat kat saya. Lepas raya ni dia mungkin saya ni salah seorang daripada anak murid dia. Anak murid dia yang dia akan perturun ilmu kitab. Jadi saya sayang kan. Kalau saya pergi duduk belah kerajaan. Esok saya jadi lara balik. Dan saya duk pikir pikir juga. Saya mula-mula duk minta tolong juga. Sana sini, sana sini duk minta tolong kan. Tapi duk tengok macam... Uh, mungkin ada sebabnya Tuhan pilih talk saya dengan ustaz ni eh. Mungkin ada sebabnya Tuhan pilih talk saya dengan ustaz ni Sebab saya ilmu bab-bab sain ni banyak dah And, ha, <laughs> Banyak dah ilmu bab-bab sain ni Ilmu bab-bab sejarah pun Alhamdulillah lah banyak dah Tapi ilmu bab-bab kitab ni tak ada eh. Uh, mungkin saya nak pi nak habiskan dulu kot Saya ingat nak habiskan dulu And Saya nak habiskan dulu <coughs> <coughs> Betul Fik Semua jalan sekali Mana ada belajar marifat tolak fiqah Kan uh, ni betul ya tu ha, Jadi tapi te, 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 saya tak tahu Ustaz saya dah tak rambut dah elok Kan Macam mana nak masuk grup Visi Syafiq Boleh nanti kita add Hak menurun sayap eh. ha, nah, Nanti PM saya kat tepi Kan uh, Syariat, tarikat, hakikat, makrifat Yang ni stage dia Fik Kan Bro kalau boleh bincang juga Pasal usaha-usaha orang Melayu Supaya ramai anak muda boleh counter diri balik Apabila orang Melayu mengatakan Orang Melayu pun berdatang Kita akan keluarkan buku tuan-tuan Semalam kita bincang dalam BC Kan kita bincang dalam BC banyak buku-buku yang ada Yang daripada zaman British apa semua Kita akan keluarkan Kita akan keluarkan untuk kita jual Untuk kita jual lah kepada tuan-tuan Untuk kita himpun dana sikit Untuk bantu orang susah ke Penuk-penuk mana ke Kita akan jual Kita ada bincang semalam dalam grup VC tu Untuk kita terbitkan buku Jangan risau lah. Jangan... Kita buat cara live tak ada amanah ilmu dan macam-macam lah segala menek-menek lah. jadi lebih baik kita keluarkan buku. Jadi bila kita keluarkan buku dia ada referen. Ha, dia ada referen oh, orang tak boleh nak pertikai dah macam-macam. Ha, jadi kita akan keluarkan ni. Ha, kita akan keluarkan buku. Jadi dah masuk ke asap? Okey dah masuk dah buku 6.15. Terima kasih kepada Rizalman Abdul Rahman. Ha, jadi setakat tu saja tuan-tuan. Wa bilahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni ikuan kita ni. Ha, ni ikuan kita ni. Ha, ni ikuan kita ni. <coughs> La ilaha illallah. <coughs> Okey, entahlah. Setakat tu saja.